Saya ada tiga perkara saja respons kepada yang saya hormati Yang Berhormat Ketua Pembangkang untuk memandu perjalanan mesyuarat ini. Baik, isu mengenai titah yang di-Pertuan Agong. Saya ingin menunjukkan di sini secara bertulis bahawa pemberitahu daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kepada speaker yang berbunyi, izinkan saya baca, dengan hormatnya saya ingin memaklumkan bahawa Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah perkenan untuk kerajaan memanggil mesyuarat khas penggal ketiga Parlimen ke-14 bagi Dewan Rakyat yang bersidang 26 Julai sehingga 2 Ogos 2021. Document speaks louder than words. Ini adalah kita boleh faham tak? Faham tak? Faham tak? Yang kedua, Tuan Yang di-Pertuan, yang kedua, saya ingin mengesahkan pada hari ini di dalam Dewan ini, saya tertakluk kepada kalau saya bercakap tidak benar, bahawa Kerajaan Persekutuan memutuskan tidak akan menasihatkan Yang di-Pertuan Agong untuk mengisytiharkan proklamasi darurat baru apabila tamat 1 Ogos tahun 2021. Yang kedua. Yang ketiga, yang terakhir, yang ketiga. Please listen to me. Kerajaan telah buat keputusan berdasarkan kepada perkara 1503 untuk membatalkan semua ordinan darurat yang telah dibuat semasa proklamasi darurat ini. Oleh kerana telah di-revoke, maka isu ungkai ataupun annulment sudah tidak lagi relevan. Dan ya, kita sudah berjaya. Terima kasih. Kita ikut kita. Terima kasih.